Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat seiman, Alhamdulillah kita berjumpa lagi pada hari ini dengan siri yang ke-76 ya. Segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Alhamdulillahirabbil alamin. Semoga selawat dan salam terlimpah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keluarga dan para sahabat yang mengikuti hingga hari kiamat ya. Alhamdulillah, pada siri yang ke-75 yang lalu ya, kita telah pun mengetahui betapa besarnya barakahnya seorang sahabat di antara sahabat Nabi yang mulia, iaitu Sa'ad bin Mu'az ya. Betapa tinggi keimanan dan semangat luar biasa beliau. Apatah lagi pada setiap kali beliau menyertai peperangan besar di dalam Islam menentang kaum kafir Quraisy ya, sehingga kematiannya menyebabkan bergoncangnya arasy Allah Subhanahu wa taala. Ini menunjukkan betapa besarnya barakah beliau di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam membangunkan Islam di zamannya ya. Namun begitulah, kita ada kalanya kita penuh bersemangat apabila kita mengetahui sejarah ataupun sirah-sirah para sahabat dahulu yang sama-sama mengembelingkan tenaga harta dalam membantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegakkan agama yang suci ini ya. Kita kadang-kadang seharian kita melalui masa kita ini, ada masanya kita begitu bersemangat, termotivasi apabila kita membaca sirah-sirah para sahabat. Tetapi ada masanya juga tidak kurang kita merasa semangat kita itu menurun ya. Apabila kita mengalami perkara-perkara begini, ini adalah sebenarnya saat di mana kita melalui waktu-waktu futur, iaitu suatu masa di mana kita seperti kurang bersemangat. Maka benarlah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa iman kita ini ada pasang surutnya ya. Oleh itu, di waktu kita sedang bersemangat, jangan kita persia-siakan waktu tersebut. Gunakan sebaiknya, sebab akan ada kalanya waktu kita futur. Kita akan mengalami waktu-waktu yang kita sepertinya sangat malas ya. Maaf cakap tu, kita sangat malas, sangat tidak bersemangat untuk beramal ibadat. Ya, hanya saja saya mengharapkan agar waktu-waktu futur itu jangan sampai kita meninggalkan ibadah-ibadah yang wajib, kerana itu merupakan dosa besar ya sekiranya kita meninggalkan ibadah-ibadah yang wajib tanpa uzur. Tetapi pada waktu futur itulah seharusnya kita membina kembali semangat. Kita harus memaksa diri bermujahadah sungguh-sungguh agar jangan sampai kita meninggalkan perkara-perkara yang wajib ya. Tetapi pada waktu futur itulah selalunya kita akan apa kata orang, terbawa-bawa dengan rasa malas kita tu, sehingga kita mengabaikan amalan-amalan yang sunnah. Namun jauh di sudut hati kita sebenarnya kita merasa sangat menyesal, sangat rugi kerana tidak melakukan segala amal-amal sunnah tersebut ya. Hanya saja seperti saya katakanlah, kita telah pun terkalahkan oleh menurunnya iman kita pada masa waktu futur itu ya. Maka beruntunglah mereka yang pada waktu-waktu futur mereka masih tetap berada di atas landasan syariat yang benar ya, tidak sampai meninggalkan ibadah-ibadah yang wajib, dan dapat mengawal diri tidak jatuh ke dalam perkara-perkara yang dosa dan maksiat. Ini lagi teruklah ya, seandainya sampai ke tahap itu ya. Jadi oleh itu, apakah hal yang penting untuk kita lakukan? Kita mestilah mendisiplinkan diri dengan sentiasa istiqamah, memohon kepada Allah, doa semoga Allah memberikan hidayah kepada kita, merezekikan kita agar tetap berada di atas landasan yang benar dalam beramal ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya lah Allah sangat suka kepada orang-orang yang beristiqamah di dalam beramal ibadat ya, sekalipun sedikit tetapi berterusan melakukannya ya. Tidaklah seperti kata orang-orang Melayu ni, hangat-hangat tai hayam aja ya. Akhirnya kita merasa jenuh dan seterusnya meninggalkan amal ibadat tersebut.
Jadi mari kita lihat kesan daripada rasa futur yang hadir dalam diri seseorang. Jika tidak kita tangani dengan baik, ia akan merebak menjadi lebih parah, iaitu membawa kepada lemahnya iman seseorang. Waliyazubillah min zalik, ya. Sekarang kita lihat apakah sebab-sebab boleh terjadinya lemah iman seseorang itu, ya. Menurut Al-Syekh Ibnu Utsaimin rahimahullah taala, beliau Syekh mengatakan di sini ada beberapa sebab yang boleh menjadikan lemahnya keimanan seseorang, ya. Yang pertama, jahil. Maknanya tidak mengerti terhadap nama-nama Allah dan sifat-sifat Allah yang menyebabkan berkurangnya keimanan. Kerana seseorang insan apabila berkurang pengetahuannya tentang nama-nama Allah dan sifat-sifat Allah, maka menjadi berkuranglah keimanannya, ya. Betul, ya. Yang mana apabila kita jahil terhadap nama-nama Allah, sifat-sifat Allah, maka kita tidak tahu bahawa sesungguhnya Allah itu Maha Pemurah, Allah Maha Pengampun, Allah Maha menganugerahkan rezeki dan sebagainya, ya. Jadi dengan sifat-sifat Allah inilah kita memohon kepada Allah di dalam doa-doa kita. Maka kita harus menambah ilmu untuk mengetahui, mempelajari apakah nama-nama dan setiap nama itu mengandungi sifat-sifat Allah Ta'ala, ya. Sesungguhnya betul lah, ya, tanpa ilmu mustahil seseorang itu dapat mendekati Allah dengan benar, ya. Yang kedua adalah berpaling dari memikirkan ayat-ayat Allah yang bersifat kauniyah maupun syariah. Kerana hal ini dapat menyebabkan berkurangnya keimanan atau minimalnya pun paling tidak kemerosotan keimanan dan tidak berkembangnya keimanan seseorang, ya. Ini betul. Di antara sifat-sifat Allah itu adalah ayat-ayat Allah, ya, maaf. Ayat-ayat Allah itu terbagi kepada dua, iaitu satu bersifat kauniyah dan satu lagi bersifat syariah, ya. Apa dia ayat-ayat kauniyah? Ayat-ayat kauniyah adalah melihat kepada alam dan kita merasa menjiwai betapa besarnya kuasa Allah, ya, yang mana Allah menjadikan langit dan bumi, langit yang tanpa bertiang dan sebagainya, mengkagumi kebesaran Allah, penciptaan Allah dengan sifat-sifat rububiyahnya, membuatkan kita meneguhkan lagi keimanan kita terhadap Allah, ya. Yang mana jika kita pergi ke pantai contohnya, melihat luasnya lautan yang terbentang, maka kita ucapkanlah subhanallah, maha suci Allah yang telah menciptakan keindahan yang sebegitu, ya. Dengan itu kita mendapat pahala apabila kita mengiktiraf kebesaran Allah, kekuasaan Allah dalam penciptaan Allah Subhanahu Wa Taala terhadap makhluk-makhluknya yang begitu hebat sekali, ya. Begitu juga melalui ayat-ayat syariah, iaitu dengan kita mempelajari membaca Al-Quran, membaca tafsirannya, mentadabbur ayat-ayatnya, seterusnya kita mengamalkan ayat-ayat tersebut dalam kehidupan kita seharian, ya. Yang ketiga menurut Syekh adalah dengan banyaknya berbuat maksiat, kerana maksiat memiliki kesan besar terhadap hati dan keimanan. Oleh kerana itu Nabi SAW bersabda, tidaklah pelaku zina berbuat zina ketika dia berzina dalam keadaan beriman. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim, ya. Jadi betul, ya, di mana seandainya seseorang itu beriman, tidaklah dia melakukan zina pada ketika itu. Begitu juga tidaklah seseorang itu mencuri jikanya dia masih memiliki iman. Maka pada masa dia melakukan dosa ini, sama ada melakukan zina ataupun suatu dia mencuri, maka tercabutlah iman pada masa itu, ya. Tidaklah dia berada dalam keadaan beriman. Sesungguhnya jika dia berada dalam keadaan beriman, sudah pasti imannya itu akan melarang, ya, menyekat dia daripada berbuat maksiat, ya. Yang keempat, Imam mengatakan dengan meninggalkan ketaatan, kerana meninggalkan ketaatan menjadi sebab berkurangnya keimanan. Ya, akan tetapi jika ketaatan tersebut adalah kewajipan dan meninggalkannya tanpa uzur, maka menjadi berkurang dan tercela ke atasnya. Ya, kerana hukum meninggalkan kewajipan itu merupakan dosa yang besar, ya. Tetapi sekiranya dia meninggalkan kewajipan itu kerana sebuah uzur, ya,
maka tidaklah itu menjadi tercela baginya. Di sini imam mengatakan kepada kita bahawa dengan meninggalkan ketaatan itu merupakan kurangnya iman seseorang, ya. Ini sama ada dua tadi, ketaatan itu terbahagi kepada dua, sama ada ianya merupakan hukum yang wajib seperti mendirikan solat 5 waktu, ya, berpuasa di bulan Ramadan, ya, dan ketaatan-ketaatan yang sunnah, ya, yang mana sekiranya kita meninggalkan ketaatan yang wajib itu dengan tanpa uzur, maka itu merupakan dosa yang besar, ya. Dan sekiranya kita meninggalkannya tanpa uzur, maka imam mengatakan itu tidaklah tercela, ya. Jadi apabila kita mengetahui di antara sebab-sebab yang Imam Al-Utsaimin rahimahullah telah menggariskan kepada kita sebagai panduan untuk kita dapat, ya, mengawal diri kita dan menjaga keimanan kita meskipun iman itu ada turun naiknya, tetapi insya-Allah dengan berpandukan apa yang telah digariskan oleh Imam Al-Utsaimin ini dapat menjadikan pedoman kepada kita. Dan saya kira tidak kurang juga elok untuk kita mengamalkan membaca doa yang telah dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini, iaitu baginda sering membaca Allahumma inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik, ya, iaitu ya Allah, bantulah aku untuk mengingatimu dan mensyukuri nikmatmu dan memperbaiki ibadatku kepadamu. Ini merupakan hadis riwayat Imam Ahmad, ya, dan doa ini sangat digalakkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Doa ini adalah wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Muaz bin Jabal, yang mana baginda Rasul sangat sayang kepada Muaz dan berpesan agar doa ini jangan sekali-kali ditinggalkan, agar dibaca pada setiap selesai solat wajib, ya. Dengan ini kita memohon kepada Allah semoga Allah membantu kita mengingati Allah, membantu kita mensyukuri nikmat-nikmat Allah, dan membantu kita memperbaiki amal ibadat kita terhadap Allah. Jadi saya kira doa ini sangat-sangat penting dan bagus untuk kita amalkan pada setiap kali kita selesai menjalankan solat wajib kita. Ya, semoga bermanfaat. Saya sudahi dengan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.